Saya Muslimah binti Mahmud. Saya telah mengajar biologi sekolah menengah sains Sultan Mahmud. Teknik yang saya gunakan dalam PMP hari ini adalah inquiry penemuan. Itu pelajar akan melakukan aktiviti terlebih dahulu untuk mengkaji struktur respirasi. Kemudian mereka akan mengaitkan dengan apakah kepentingan struktur tersebut terhadap proses respirasi. Okey, hari ini kita akan kaji struktur respirasi dalam manusia dan juga haiwan. Okey, sebelum kita teruskan, kita akan kaji dengan menggunakan kad. Okey, saya akan edarkan dua jenis kad, kad lepe dan juga kad beralun. Okey, sekarang kita akan jalankan aktiviti untuk membanding bilangan permukaan pada kepingan kad rata dan juga kad beralun. Okey, jadi pelajar boleh lihat muka surat 76 untuk jalankan aktiviti ini. Okey, boleh teruskan. Okey, murid-murid, bandingkan jumlah bilangan kad yang beralun dan juga kad rata. Okey, siapa boleh jawab? Okey, Ryan. Kad yang melipat mempunyai bilangan permukaan yang lebih banyak, cikgu. Okey, bagus. Okey, boleh duduk. Okey, sekarang kita akan terangkan kaitan antara pertambahan jumlah luas permukaan dengan pengubahsuaian struktur permukaan. Okey, ada siapa nak cuba? Okey, Atika. Struktur permukaan perlu diubah sesuai dengan mempunyai banyak unjuran supaya dapat menambahkan bilangan permukaan. Okey, bagus. Okey, boleh duduk. Sekarang murid-murid dapat membuat kaitan antara jumlah permukaan dengan pengubahsuaian struktur. Sebenarnya adalah struktur respirasi yang kita akan kaji dalam kelas ini. Kita akan perhatikan carta yang ada di atas meja bagi protozoa, okey, serangga, okey, ikan dan juga katak, okey. Dan kita ada dua spesimen hidup pada hari ini, ikan dan juga katak, okey. Sebelum kita mulakan eksperimen, okey, saya minta semua kumpulan perhatikan dalam kotak pembedahan, semua alat yang kita akan guna lengkap, okey, boleh cek dulu. Dan sebelum kita mula buat pembedahan, okay, semua murid-murid dikehendaki memakai sarung tangan. Dalam teknik ini, pada peringkat awalnya pelajar akan meneroka sendiri mengenai struktur respirasi yang terdapat pada semua haiwan yang dikaji pada hari ini. Okay, jadi melalui aktiviti ini, pelajar akan faham apa kaitan antara struktur respirasi dengan meningkatkan kecekapan proses respirasi. Okay, kita mula dengan spesimen hidup ikan. Okay, saya mahu pelajar perhatikan struktur insang dan perhatikan bagaimana kedudukan filamen. Semua murid boleh sentuh struktur ikan untuk perhatikan insang dan juga filamen. Okey, so perhatikan ni.
Okey. Okey, selepas perhatikan struktur insang pada ikan, okey. Okey, kita akan kaji struktur respirasi untuk katak, Dan sebelum itu kita kena letakkan pin pada katak supaya kedudukan dia tetap. Jadi cuba gunakan pin yang ada dalam kotak pendahan. So kalau tak ada, tolong beritahu saya. Okey, boleh? Okey. Bila kita dah letakkan pin pada tangan juga kaki katak, so pelajar boleh guna forceps yang halus dan gunting yang tajam. Okey, jadi kita mula buat pemindahan pada bahagian tengah, potong bahagian kulit dan kita akan perhatikan kedudukan peparu. Okey, boleh? Dan gunting. Kenapa tak guna gunting itu lagi? Tumpu juga. Okay, baru tajam. Okay, so kita angkat ni, angkat. Kemudian kita ke gunting ni. Okey, boleh So dia dah mengecut. Tapi kita boleh tahu. So dia punya lang. Mana ambil plastik patutnya letak. Okey, baik Mamre, kita dah selesai menyalangkan aktiviti tadi. Sekarang saya mahu semua orang keluarkan sarung tangan, masukkan dalam bekas yang saya dah sediakan dan tolong bersihkan tangan dengan penyuci yang kita dah sediakan Okey, boleh mula. Tadi kita telah kaji struktur respirasi bagi protozoa, serangga, ikan, katak dan juga menggunakan catat kita telah kaji mengenai struktur respirasi manusia. Okey, apakah struktur respirasi bagi protozoa? Okey, Irman? Membran plasma, cikgu. Okey, bagus. Seterusnya, daripada catat, cuba perhatikan struktur respirasi bagi serangga. Dan kita dah kaji daripada spesimen duduk tadi, ikan. Okey, apakah struktur respirasi bagi serangga dan juga ikan? Syahira? Sistem respirasi bagi serangga ialah spiracle, trachea dan tracheole. Bagi ikan pula ialah insang. Okey, bagus. Boleh duduk. Okey, seterusnya, bagaimana pula dengan struktur respirasi bagi katak? Okey, Zuhelmi? Struktur respirasi bagi katak ialah kulit dan peparu, cikgu. Okey, kulit dan paru-paru Okey. Okey, boleh duduk. Kita akan buat pembentangan. Jadi setiap ketua kumpulan tolong datang ke depan untuk mengambil bahan-bahan yang kita akan gunakan. Satu je. Okey. Okey, kumpulan sebelah sini akan melukis struktur insang bagi ikan dan sebelah sini struktur plasma membran bagi protozoa. Okey, boleh mulakan.
Baik, murid-murid, kita mula dengan sesi pembentangan. Okey, kumpulan Amirul boleh mulakan. Okey, Amirul boleh mulakan. Ini adalah struktur ameba. Membran plasma ialah struktur respirasi bagi ameba. Kawan-kawan, walaupun saiz ameba ini kecil, namun permukaan, luas permukaannya adalah besar. Okey, jadi kalau kita lihat protozoa iaitu ameba, struktur respirasinya adalah plasma membrane. Okey. Okey, walaupun ameba ini besar kecil tapi luas permukaannya adalah besar. Okey, Amirul dan Faiz boleh balik ke tempat masing-masing. Okey, baik murid-murid, kita persilakan kumpulan arwah untuk menerangkan struktur respirasi bagi ikan. Terima kasih cikgu. Rajah di hadapan menunjukkan struktur respirasi ikan, yang mana jika kawan-kawan lihat terdiri daripada sikat insang, filamen insang dan lengkungan insang. Seperti yang kawan-kawan lihat di sini merupakan sikat insang. Sikat insang ni berfungsi untuk menapis atau untuk menghalang pasir daripada memasuki ke dalam insang. Manakala lekungan insang ni berfungsi untuk memegang filamen insang. Bilangan insang yang banyak ini pula adalah untuk menambahkan luas permukaan respirasi. Okey, baik murid, tadi kita telah perhatikan struktur respirasi bagi beberapa haiwan, Kalau kita perhatikan, apakah ciri yang sama bagi semua haiwan yang dikaji tadi? Amirah? Struktur respirasi semua haiwan mempunyai luas permukaan yang besar, cikgu. Okey, bagus. Terusnya, okey. Daripada haiwan tadi, bagaimanakah luas permukaan, okey, bagi semua haiwan ini dapat diperolehi? Wajdi? Setiap haiwan mempunyai struktur tertentu yang dapat meningkatkan luas permukaan sistem respirasi. Contohnya, ikan mempunyai insang yang berfilamen. Okey, bagus. Okey, seterusnya, apakah yang kita dapat perhatikan ciri lain bagi struktur respirasi? Okey, Afzatu? Lembap dan berwarna merah, cikgu. Okey, lembap dan berwarna merah. Okey, boleh duduk. Kalau kita perhatikan struktur respirasi bagi serangga, mengapa serangga tidak mempunyai warna merah? Alif? Serangga tidak ada sistem peredaran darah, cikgu. Okey, bagus. Okey, sebagai rumusan dan juga kerja rumah, saya mahu semua pelajar membuat peta eating. Okey, so tolong catat apa yang saya akan berikan soalan. Okey, yang pertama, rumuskan pelbagai penyesuaian struktur respirasi, Berikan penyesuaian struktur respirasi bagi semua haiwan yang dikaji tadi. Okey, yang kedua, ciri-ciri permukaan respirasi bagi semua haiwan kalau kita bandingkan dengan manusia. Dan tugasan pelajar ini kita akan bincangkan pada hari Khamis, sesi yang akan datang. Okey, terima kasih.